Okey, apabila promo itu keluar, sudah pasti kita akan berbicara tentang MPLMY yang telah pun memasuki fasa yang sangat menarik. Dan kita bawakan di sebelah sana, di sebelah Alice adalah Daniel. Ini kali pertama Daniel, eh? Yeah. First time, eh? Welcome. Oh, dan Nas, banyak kali Nas, eh? Tak, kali pertama juga. Oh, kali pertama tak? Yeah. Oh, saja nak try. Kalau kena, tak kena, tak apa. Okey, baik. Kita mulakan, Alice, untuk kita berbicara dengan rakan-rakan kita ni. Kalau kita lihat rangkuman selepas minggu kelima selesai, Homeboyz menang 2-1 ke atas CG Esports, tewas 0-2 kepada Untitled. Apa yang menyukarkan Homeboyz untuk pastinya mengekalkan momentum kemenangan ini? Nas, sebagai analisis yang pastinya melihat senario ini. Semestinya pada minggu kelima tu kita nakkan kemenangan lah sebenarnya kan. 2-0 ke atas Untitled, tapi keputusan sebaliknya 0-2. Itu apa yang terjadilah. Jadi memang pada hari yang berikutnya tu untuk lawan dengan CG, kita cuba untuk ubah balik corak permainan kita dan kembalikan baliklah kita punya gameplay balik. Tapi sebelum kita nak tanyakan Daniel, mungkin Nas, yelah, tekanan tu mana-mana sukan pasti ada. Akan ada. Tapi jangkaan untuk minggu ke-6 sebab keputusan yang akan terhasil nanti akan orang kata memberi impak di mana kedudukan Homeboyz. Ya, sememangnya tekanan tu kita rasakan sebab keputusan apapun keputusan pun dia akan merubah kedudukan kita dalam carta liga. Jadi sememangnya kita perlukan sekurang-kurangnya satu mata lah untuk melayakkan diri kita ke peringkat playoff. Jadi semestinya untuk minggu yang ke-6 nanti pada hari Jumaat kita akan buat yang terbaik lah. Okey, mungkin Daniel dari Indonesia, Daniel, eh? Ya, benar. Okey, Daniel, kalau lihat mudah untuk tempah slot bracket musim ke-15 ni dengan 9 kemenangan, 1 kekalahan. Tetapi jalan ceritanya sedikit berliku untuk musim ini. Jadi apa cabaran sebenarnya untuk kali ini? Cabaran itu seperti apa ya? Untuk persaingan dengan pasukan-pasukan yang lain, bagaimana anda lihat? Harusnya cukup ketat lah, karena semuanya tim pada improve, semua juga semua tim juga pada ambil player import kan. Kayak semua tim berbenah, jadi aku rasa season 16 ini cukup ketat lah. Tapi antara pasukan yang telah pun Daniel sendiri bertemu, pasukan mana yang memang paling beri cabaran lah buat anda sendiri? Dari yang kita pernah ketemu, harusnya tim CG. Cuman aku sendiri baru masuk di week 3. Ya. Kalau menurut aku tim yang paling kuat SRG. Cuman kan aku belum sempat ketemu karena dia di week 1. Kita ketemu mereka di week 1. Ada dapatkan pandangan dari Udil? Kenapa? Ada berhubung dengan Udil? Enggak. Enggak, ya? Okey. Ya, sebab Udil ni dia pernah beraksi di orang kata Liga ataupun MPL Malaysia. So dia mungkin adalah sedikit input kan, tapi mungkin Daniel tak sempatlah bertanya kepada Udil ini. Ada proses tu berlaku. Sebagai analisis penting tu. Nak dapatkan info semua, nak analyse kan. Melihat kepada kalaulah menjelang minggu ke-6, kekalahan dicatat bagi mengelakkan keputusan tersebut berulang, Homeboyz dah mengkaji, anda sebagai analisis memang perlu homework yang banyak lah untuk kerja ni, Nas. Pada minggu ke-6 memangnya untuk tim kita akan jumpa dengan Aero Esports. Jadi ya betul, memangnya saya perlu buat analisis untuk cara mereka bermain, hero apa yang mereka nak bawakan dan apa yang strategi-strategi yang kita perlu sediakanlah untuk hadapi mereka kan di minggu ke-6 nanti. Cumanya untuk dari persiapan mental saya boleh katakan kita punya pemain-pemain dah bersiap lah. Dah siap sedia untuk hadapi pada minggu ke-6 nanti. Alright, untuk kembali kepada Daniel. Alright, Daniel, anda merupakan ahli pasukan yang cukup dikenali, terkemuka di Indonesia, iaitu RRQ Sena. Betul sebutan saya? Benar. Selepas beraksi selama, ialah anda pun sendiri berkata tadi, minggu ketiga baru hadir di sini. So, apa kelainan yang mungkin Daniel boleh kongsikan
bila beraksi di Malaysia dan mewakili pasukan yang juga cukup dikenali di Malaysia itu Homeboyz ini? Pastinya apapun yang aku punya selama aku bertanding di Indonesia, pasti aku bagi di sini yang bisa aku bagi ke tim Homeboyz lah. Terus ya apa lagi ya? Ada perbezaan? Perbezaan pasti ada, karena kan di Indonesia aku cuma di MDL. Jadi MDL semacam Liga 2. Lalu aku loan ke Homeboyz, ini di Liga 1, jadi beza lah semuanya. Tapi, of course, mentalnya perlu kuat Ya, untuk berdepan kerana seperti yang Daniel maklumkan, di Indonesianya, kalau perkataan Indonesia selalu digunakan laga 2. ya. Di sini di laga yang lebih atas. Jadi persiapan dari segi mental untuk berdepan, bagaimana? Ini akan efek kepada tidur kamu, bagaimana perjalanan satu hari itu, bagaimana? Boleh share sedikit? Kalau soal mental, dari aku sendiri aman sih, karena aku rasa diri aku sendiri udah ready buat bermain di MPL. Jadi buat aku nggak ada pressure, tinggal main aja seperti biasa. Okey. Daniel, tadi Nas ada kongsikan memang kena buat kerja rumah lebih lah untuk meneliti apa kelemahan, kekuatan untuk dua pasukan yang bakal Homeboyz akan bertemu, iaitu CG Esports dan Monster VC. So bagi Daniel sendiri, apa kekuatan yang ada pada dua pasukan ini yang mungkin perlu lebih diperhatikan dari awal lagi permainan? Dari CG sama MV. Ya, untuk kedua, dua-dua pasukan, CG Esports dan juga MV. Oh, dari CG, mereka udah cukup kuat sih, karena mereka ada kayak teknik main mereka sendiri, mereka main pick off, jadi kalau mereka tetap tingkatkan hero mereka atau skill mereka di meta pick off, harusnya mereka lebih kuat lagi. Lalu kalau MV, tim fight mereka udah cukup kuat menurut aku. Cuman bisa lebih ditingkatin lagi. Okey. Nas, kita nak tahu Nas, mungkin orang tak pernah tanya soalan ni. Saya nak tanya soalan ni. Soalan ni pelik, tak ada kena-mena. Tetapi tugasan awak sebagai analisis, awak akan mengkaji kesemua lah. Ya, betul. Okey. Bagaimana permulaan analisis itu akan bermula? Di bahagian mana? Jujur, kalau tanya pada saya, semestinya dari pertama sekali daripada corak permainan mereka lah. Yep. Seterusnya saya lihat juga daripada orang kata apa, dari segi pemilihan hero yang coach mereka bawakan. Seterusnya daripada kita boleh katakan hero pool setiap pemain pihak lawan. Itu juga yang perlu saya kaji lah untuk kita siapkan kita punya strategi untuk lawan pihak lawan. Bukan mudahlah analisis ini. Betul lah. Kan? Sebab dia mempersiapkan apa yang kita nak plan main. Betul Daniel? Itu akan berlaku. Kalau tidak, susah. Ya, orang mungkin siapa yang tak main macam kita ni, kurang main e-sports ni, mungkin nampak macam datang main je. Ya, betul. Tapi perancangan dia sangat-sangat luar biasa. Tapi kalau saya tak puas hati lagi dengan jawapan, saya akan jumpa di Bukit Jelutong lah. Enjoy kamu Daniel di Malaysia? Enjoy. Makanan kegemaran selain daripada geprek? Roti canai. Ya, roti canai, lalu nasi lemak. kandar, nasi lemak. Mantap. Mantap. Apapun good luck guys untuk next game. Nas, good luck ya. Kita doakan semoga perjalanan pasukan-pasukan yang berbahagian dalam MPML ini akan terus menarik perhatian, kerana suka diingatkan Homeboyz merupakan naib juara Grand Final Season ke-15. Jadi kita akan berehat sekali lagi, Elis. Yap, dan menarik menanti anda selepas ini. Aksi Selangor 2 dan Kelantan WTS Curi Tumpuan